Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berjumpa kita lagi. Saya doakan anda semua sentiasa sihat selalu. Saya lah ada di Kulim. Di depan saya ni ialah Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Badri Shah. Di sini ada satu restoran Kari Itik Maju. Okey, jom kita pergi try tengok. Apa-apa kita tengok lauk dulu. Ini 8 lebih macam tu lah. 8 lebih. 8 lebih? Sampai? Sampai 3-4 tu lah. Oh. 3-4 tu kami tutup lah. 3-4 tu tak dah. Haa, ni Kari Itik. Haa, tu. Ini kari ayam kampung. Yang ni korma kambing. Ni pajeri. Ini kari ataupun gulai yang biasa. Ini sup ayam. Ni pula sotong. Ni gulai perut, ayam goreng, ikan masak cabai, telur. Ini ayam masak cicak. Yang ni ayam rus, ikan keli goreng, ikan goreng. Ini isi ikan gulai. Ni kuah dia, kuah gulai. Nah, ni kepala ikan nyok-nyok. Ini telur bawang, telur masin. Sek kobe, sek toge, sek kacang, acak. Okey, hari ini saya mai Kulim. Nak try rasa gulai itik. Ni itik kampung, itik biasa ni. Bukan itik ni lah. Papa minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ni gulai itik. Tu dah tu. Itik biasa ni. Satu lagi. Bubuh dengan sayur sikit, telur, bawang. Apa-apa kita rasa dulu kuah kari itik ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap kuah dah. Basah rempah dia. Rempah ni ni rasa macam orang tua-tua dulu masak ni. Kalau rumah tok-tok kita dulu ha, rasa macam ni lah rempah dia tu. Main rasa dengan nasi pula. Terok bawang pula. Sedap terok bawang ni.
masak ni. Sedap masak. Dia agak keras sikit, tapi dia tak ni, tak liat. Ha, macam tu. Sedap masak dia. Dia kalau ikut menu dia banyak. Itik macam saya makan ni, ayam kampung, kambing, kambing kurma. Ha. Ayam biasa tu memanglah telah ada dah. Memang sedap dah. Kari itik dia. Satu kari dia pun berlena minyak. Ha, tu. Nampak tu? Ha. Oh, tu dia tu. Memang sedap lah. Lalu kita ingat itik ni liat. Rupanya lembut dia. Lebih kurang macam ayam. Tapi rasa dia pejal-pejal sikit. Jarang-jarang kita jumpa ni gulai itik macam ni. Memang sedap. Kalau sekali tengok macam ayam ya. Syur ke ampah lah. Kalau siapa-siapa main belah kulit ni, try rasa tengok gulai itik dah. Kalau tak mau makan gulai itik, gulai yang kampung pun ada, gulai yang biasa pun ada, kurma kambing pun ada. Gulai dia memang nampak berlindang sedap.